Welcome back to H Live. Alright, filem Pilot Cafe akan ditayangkan di Pawagam pada 30 April 2015. And I pun tak sabar nak tengok. I pun tak sabar sebab I nak jumpa Captain Amir Rizal. Dan baru-baru ni, Team H Live dijemput menghadiri malam gala filem Pilot Cafe. Yes, best dan ramai yang datang memberi sokongan termasuk pelakon utamanya Farid Ahmad, Izara Aisyah, Nilofa dan juga Remy Ishak. Anda sekarang sedang menyaksikan kapet merah untuk filem Pilot Cafe. Yes, yang dilakonkan oleh empat orang bintang besar iaitu Farid Ahmad. Yeah, dan yang juga kita ada Remy Ishak, Izara Aisyah dan Nilofa. Juga kita ada pelakon sampingan iaitu Keith Fu. Ui, hebatnya filem ni. Yes. Tapi ada filem ni pasal apa sebenarnya ni? Pilot kapal terbang ke? Pasal pilot juru kapal terbang macam mana? Betul, kita tengok tajuk dia pun Pilot Cafe. Lepas tu dia ada cerita tentang pilot, cerita tentang stewardess, pramugari, semua kan. So kalau korang nak tahu cerita tentang apa, kena saksikan sendiri Pilot Cafe yang memang best. Tapi sebelum apa-apa pun, kita nak cakap juga pasal fashion dekat kapet merah ni. Yes, betul tu. Antara artis yang hadir di kapet merah dan juga tayangan perdana filem Pilot Cafe. Ya, jadi apa lagi? Engkau buat kerja engkau. Yes. Saya buat kerja saya. Awak buat kerja awak, saya buat kerja saya lah. Okay, bolehlah, bye. Hai, apa khabar Remy dan juga Izara? Apa khabar? Alhamdulillah. Ngantuk. Dah habis tengok pun kan untuk kapet merah hari ni. Sebelum tu, kalau kita tengok daripada tayangan perdana macam ni, tutup tanya pasal fashion you. Pakaian untuk you hari ni ada macam pilot sikit ke ataupun steward-steward? Saya tak ada kena-mengena dengan pilot pun. Kan? So, saya biasa je, saya casual lah sebagai seorang lelaki. Saya makan Nurita Harith. I choose this chiffon sebab gala night has to be casual and relaxed. So, yeah. Okay, hari ni tajaan saya sendiri lah. Okay, saya santai, suajis dan kemudian macam biasa saya. Dan ini adalah antara jaket kegemaran saya lah. Kanali from Lord's Tailor lah. Sebenarnya pakaian ni sebenarnya saya apa orang kata, cita rasa sendirilah. Apa yang saya, sebab saya ni jenis yang suka fashion yang mix and match. Pakaian saya hari ni ditaja oleh Farid Kamel. Yang mana dia memang menaja pakaian-pakaian artis. Kami kutuor. Baju saya sendiri. Special untuk kapet merah Premier Pilot Cafe ni, kita ada permainan seperti biasa yang memang semua orang nak tengok, iaitu cabaran 60 saat. Filem Abang Long Fadil dibintangi oleh siapa? Azizan. Dan calon dibuat daripada apa? Undang kecil-kecil tu. Pandai. Siapakah hero pertama dalam Cicak Man? Saiful Apek. Siapa yang mencipta lagu Cinda yang nyanyian? Datuk Siti Nurhaliza. 30 April 2015. Pencipta lagu 30 April. Salah. Nama anak kepada pasangan Dayna Daniel and Farid Kamil. Muhammad. Very clever. You're very clever. Aaron Aziz, berapa orang? Dua. Tiga. Baju tanpa lengan dipanggil apa dalam English? Sleeveless? Betul! Alamak, apa ni? Okay, apakah filem pertama di Malaysia? Oh my god, susahnya! Salah. Justin Timberlake merupakan salah seorang daripada kumpulan? NSYNC. Oh, okay, bagus. Mesti peminat kan? You peminat NSYNC ke, Izara Aisyah? No. Okay, oh, ada gaya. Nama sebenar penyanyi antarabangsa Pink adalah? Panther. Eh, dah tak sabar dah sebenarnya. Saya nak tengok cerita Pilot Cafe sekarang ni. Ha, itulah sebab kita nak tahu juga apa sebenarnya Pilot Cafe ni. Dia berkisah tentang apa. Jadi kalau korang nak tahu, jom kita masuk dalam, saksikan ramai-ramai. 10 nautical mile on final clear to land. Pilot Cafe merupakan satu filem drama yang menarik kerana dia punya setup dia sangat berbeza dan dia punya jalan penceritaan bagi saya sangat fresh. First time kita tengok Izara berlakon yang betul-betul dia menjiwai watak, terutamanya bahagian yang dia jumpa balik dengan Remy Ishak. Yeah. Yang itu yang macam best lah sebenarnya. Memang kena tengok, tadi tak cukup tisu dah kila. So korang kena tengok all of my girls, Nilofa, Izara, semua berlakon, semua tip top.
Sekian saja kapet merah untuk Pilot Cafe. Saya CK Faizal. Dan saya Ellie Arifin. Tapi sebelum tu CK. Sebelum kita berpisah, kita nak saksikan dulu persembahan lagu tema filem Pilot Cafe yang berjudul Untuk Cinta. Cinta. Iaitu nyanyian daripada Hafiz dan juga Adila. Mm-hmm. Dan kepada anda yang nak saksikan Pilot Cafe, jangan lupa menjengah ke pawagam, pawagam berdekatan dengan anda. Alright, jom kita layan jiwa, kita feeling-feeling malam ini bersama dengan Hafiz dan juga Adila. Yeah.